Ya, udah. guru berkualiti, penjana kecemerlangan pendidikan. Inilah topik yang akan kami bawakan Intana, yeah. yang akan kami sama-sama kupas hari ini tadi bincangkan di studio di rampai pagi yang dibawakan secara langsung pada bis kita semua untuk pertemuan kita hari ini. Ada penonton hari ini lagi sekali peringatan untuk TNI Bersama 16 Sapar 1445 Hijrah bersamaan dengan 2 hari September tahun 2023 dan Alhamdulillah yeah. seorang apa narasumber telah pun kita jemput mm -hmm. ke studio untuk sama-sama kita hari ini memahami lagi sebenarnya topik hari ini guru berkualiti penjana kecemerlangan yeah Pendidikan mungkin Intan boleh perkenalkan Intan narasumber ya, kita silakan Intan. Jami'ah Kasidah ini baik kita akan mengenalkan yang tetamu undangan kita yang merupakan pegawai pelajaran mm. eh, di sebelah sisi kanan Adi ini mm -hmm. iaitu Yang Mulia eh, Tuan Muhammad Nur Amin alias Muhammad Adi bin Haji Tasim iaitu pegawai pelajaran. Ya assalamualaikum mm. Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi taalaikatuh. Assalamualaikum. As Alhamdulillah apa khabar Allah. Tuan Samad dan juga uh, Puan Intan. Alhamdulillah sehat hari ini Tuan dan kami dari daripada rombong pagi ya mewakili seluruh keluarga. Gerai Pai Pagi Tuan mengucapkan ribuan terima kasih Kerana berkesudian hadir ke studio Rampai Pagi hari ini Sama -sama -sama ya, Terima kasih kembali juga kerana uh, sudi uh, apa tu, mengundang saya kemarilah Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Jadi uh, untuk memulakan ni barakahin tan. Kalau tuan kalau memang bulan September memang cukup sinonim uh -huh. dengan sambutan Hari Guru yang memang dinanti-nantikan uh -huh. yeah. ah, oleh seluruh rakyat di negara Brunei Darussalam maklumlah kita ni semua pun memang pernah belajar tuan dan yeah. ah. memang pun uh, penuntut ah. Uh -huh. Jadi a uh, bertepatanlah dengan topik uh -huh. yang akan tadi bincangkan hari ini kita akan kupas sama-sama hari <coughs> ini guru berkualiti penjana kecemerlangan pendidikan mungkin sebagai mukadimahnya tuan ingin memberikan kesempatan untuk tuan menerangkan lagi barangkali hmm. uh, mengenai dengan topik yang telah dipilih hari ini silakan tuan ambil bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, sekali lagi terima kasih kepada tuan Dini dan juga puan Intan dan hmm. juga terima kasih lagi kepada uh, rampai pagi kerana sudi uh, menerima kedatangan saya pada pagi ini uh, jadi berbalik kepada uh, tajuk pada pagi ini iaitu uh, guru berkualiti penjana kecemerlangan pendidikan uh, mungkin sember sedikit boleh diberikan definisi ringkaslah ah ha, uh -huh. uh, mengenai tajuk ini jadi guru apa yang dimaksudkan dengan guru di sini? Guru kalau kita lihat ia adalah merupakan insan, mm -hmm. insan yang sangat penting yang juga berperanan sebagai uh, pendidik yang mm -hmm. mendorong ketani, uh, yang membimbing ketani dan juga membentuk uh, sasiah kepribadian uh, murid dan juga para pelajar ketani. Manakala berkualiti itu adalah merupakan uh, tahap kecemerlangan uh, sesuatu, ia juga merujuk kepada uh, perihal uh, bermutu. Manakala penjana ia adalah perihal menjana ataupun menghasilkan sesuatu dan kecemerlangan ia merujuk kepada uh, keelokan mm -mm. Uh, kegemilangan ataupun kesempurnaan dan pendidikan ia uh, membawa erti Perihal mendidik yang merujuk kepada proses ataupun juga aktiviti yang membentuk uh, manusia secara menyeluruh dan juga mm. seimbang. Mm. Dan seperti mana man uh, seperti mana yang Tuan uh, Dini katakan mm. kita berada dalam bulan September mm. dan merupakan satu bulan yang sangat sinonim dengan guru-guru. Mm. Uh, Di -guru. Guru. uh, mm. mana kita ini pada tiap-tiap tanggal 23 September adalah mm. kita ini merayakan mm. Sembutan Hari Guru dan insya Allah yeah. tahun ini uh, dengan temanya juga uh, guru berkualiti pemacu transformasi pendidikan. Hmm. Mungkin sebab sedikit uh, berbeza daripada tajuk pagi ini tetapi kita melihat bahawa ada kesinambungan antara tajuk hmm. pagi ini dengan tajuk uh, ataupun tema Memang. yang dibuatkan ini. Apabila kita melihat kepada uh, pemacu transformasi pendidikan, transformasi itu uh, dalam erti kata mudah adalah perubahan. Yeah. Hmm. Jadi untuk kita ini mencapai kecemerlangan, kita memerlukan perubahan daripada aspek guru kita ni mahu guru kita ni menjadi seorang guru yang berkualiti mm -hmm. yang bukan sahaja uh, dapat uh, me, apa tu namanya me, memberikan ilmu tetapi juga membentuk kepribadian kepribadian anak-anak murid kita pelajar-pelajar kita ni untuk persediaan uh, di masa akan datang. Mm -hmm. Jadi di sini guru ketani adalah merupakan tonggak utama. Tonggak utama dalam ketani menghasilkan pendidikan yang uh, berkualiti dan di mana guru yang berkualiti ini insyaAllah akan dapat menghasilkan seperti mana yang kita harapkan adalah pelajar yang cemerlang itu sendiri. Uh -huh. Jadi dalam konteks uh, negara Brunei Darussalam uh, yang uh -huh. uh, di mana ketani uh, terus fokus dalam merealisasikan aspirasi uh, wawasan ketani, wawasan Brunei 2035 dan untuk mencapai uh, apa namanya itu Matlamat-matlamat uh, di dalam wawasan kita sektor pendidikan uh, uh, berperanan utama dalam menyumbangkan ke arah uh, melahirkan rakyat yang berpendidikan, berkemahiran dan juga uh, berjaya. Jadi tulang belakang kepada sektor pendidikan ini adalah guru, dan kita memerlukan guru yang berkualiti bagi menghasilkan uh, pendidikan yang cemerlang, pelajaran yang cemerlang. Ya, Alhamdulillah. ya. Jadi, itu sebab sedikit, -sedikit yang mengenai dengan guru berkualiti penjaga kecemerlangan pendidikan. Hmm. Jadi, Tuan, kita menyentuh mengenai guru berkualiti. <coughs> Mungkin boleh dikongsikan kepada penonton kita apa sebetulnya <coughs> yang dimasukkan dengan guru uh, berkualiti. Mungkin ada uh, kriteria ataupun hmm. ya, uh, ciri-cirinya. Silakan. Baiklah. Uh, jadi, bagi saya, kalau hmm. saya melihat guru ini, dia sebagai arkitek ya. ataupun istilah kata ni uh, kalau selalunya saya ajar kepada pelajar-pelajar saya uh, bagi pelajar-pelajar ingin menceburi bidang perguruan di masa yang akan datang saya mengatakan guru adalah arkitek sosial kenapa disinonimkan dengan arkitek kerana arkitek tugasnya dia uh, ia merangka ia membina ia memantau dari segi uh, proses pembinaan ya. maka guru ini dia bukan hanya setakat untuk memindahkan ilmu ya tetapi dia Bentuk. mendidik membentuk kesahsiaan mm -hmm. pelajar tersebut maka guru sebagai seorang arkitek sosial ini mm -hmm. ia mempunyai agenda agenda yeah. dalam bagi melaksanakan uh, proses pendidikan secara berkesan dan uh, guru memainkan peranan uh, yang amat penting sebagai uh, dalam tema pemacu Uh, transformasi kita ini uh, dan juga sebagai pendidik kepada golongan-golongan baharu ini nanti mm -hmm. uh, uh, bagi melahirkan pelajar yang mempunyai jati diri yang baik. Mm -hmm. uh, kita ini mahu pelajar-pelajar kita ini nanti uh, adalah terdiri daripada orang-orang yang berilmu, yeah. uh, bertakwa agar mereka menjadi individu yang boleh berfikiran uh, rasional uh -huh. uh, melahirkan mereka ini uh, menjadi seorang yang inovatif, uh -huh. kreatif serta mempunyai daya tahan uh, uh -huh. fizikal bukan sahaja dari segi fizikal tetapi juga daya tahan dari segi uh, kekuatan mental, kekuatan rohani dan juga uh -huh. kekuatan emosi. Uh -huh. Itu yang kita mahukan. Maka adalah uh, penting bagi seorang guru ini memiliki uh, sahsiah, sahsiah uh -huh. yang tinggi sebab itu Sebelum ketanikan melahirkan pelajar yang mempunyai uh, kepribadian sahsiah yang yang tinggi mm -hmm. terlebih dahulu kita perlu diri sendiri sebagai seorang pendidik yeah. mm -hmm. kita juga perlu mendapatkan memiliki sahsiah yang tinggi dahulu mm -hmm. uh, yang yang uh, insyaallah boleh nanti dicontohi mm -hmm. uh, oleh uh, para pendidik uh, para pelajar-pelajar kita ni yeah. jadi mm -hmm. Dalam proses membina dan juga mencapai wawasan berbalikan, wawasan 2035 ini, mm -hmm. guru seharusnya berjiwa besar. Kita ini perlu berjiwa besar, kita ini perlu mampan kerana tugas guru ini adalah satu tugas yang sangat mencabar. Sangat mencabar, sangat kompleks warga guru-guru dan tanpa guru yang berkualiti, saya melihat ia adalah sukar untuk menjayakan menjayakan pembangunan dan juga pembentukan pelajar seperti mana yang KTNI harapkan, seperti mana yang KTNI uh, rancangkan. Maka itu pentingnya kenapa KTNI perlu melahirkan guru-guru uh, yang berkualiti ini. Jadi guru yang berkualiti ini siapa dia? Ia adalah uh, mereka ataupun individu-individu yang dapat dan juga uh, mampu menguasai serta merealisasikan segala kemahiran pengetahuan, kepakaran yang ada pada diri uh, guru masing-masing uh -huh. sebagai alat meningkatkan dan juga uh, keberkesanan pengajaran dan juga pembelajaran di sekolah uh -huh. ataupun di mana-mana institusi pendidikan yang ada uh -huh. di negara-negara uh -huh. Bagi Jadi uh, saya melihat ketani sebagai ataupun saya sendiri sebagai seorang pendidik juga uh -huh. uh, uh, sebagai seorang guru ketani perlu menanam keinginan dan juga hasrat yang tinggi uh -huh. uh, bagi memastikan setiap pelajar Anak-anak uh, murid kita ni mempunyai pengetahuan uh, bukan saja pengetahuan tetapi juga memiliki kemahiran kemahiran dari uh, kemahiran berfikir ya. kemahiran uh, memimpin ini yang selalu kita ni uh, ingin ajar uh, leadership dan sebagainya. Selain daripada itu juga kemahiran berbahasa ya, berbahasa kenapa berbahasa kalau Ketani ambil titah ke bawah duli pada tahun 2011 mengatakan mm -hmm. Ketani sebagai penutur lingua franca lingua franca mm. dalam konteks bahasa Melayu adalah penutur bahasa Melayu tetapi Ketani tidak uh, kata ke duli Ketani tidak menolak bahasa-bahasa asing untuk dipelajari sebaliknya digalakkan untuk menguasai uh, menguasai bahasa-bahasa uh, asing ini mm -hmm. untuk pembangunan negara mm -hmm. dan selain daripada itu juga kita Uh, mahu melahirkan pelajar-pelajar yang berdisiplin, mm. berdisiplin dan juga kerohanian serta yang nama uh, ini penerapan identiti Keburnayan. Mm. Maka dalam usaha kita ini menuju wawasan yang ingin kita ini capai menjelang tahun mm. 2035 nanti, guru-guru mm. memainkan peranan yang sangat penting bagi no. menjayakan. Uh, misi ketani ini. Ya, Alhamdulillah. Hmm. Ya, jadi hmm. tuannya amat penting sebetulnya ya bagi seorang guru hmm. memiliki sahsiah yang teguh dan juga tinggi ya hmm. yang <coughs> boleh dicontohi ya sebagai seorang guru berkualiti. Betul, tepat sekali. Saya juga bersetuju apabila hmm. mengongsikan uh, profesi sebagai seorang guru ini merupakan sesuatu yang cukup mencabar sebenarnya. Hmm. Tambahan lagi tuan kalau tuan melihat juga dalam keadaan uh, dunia pada masa ini uh, with the penyurang uh, industrial revolution yes. uh, Betul. Ekos, Betul. apa, teknologi pun berbe Mm -hmm. Jadi seorang guru tu haruslah mempunyai juga sifat keterbukaan mm. dan juga kreatif yeah. dari segi penyampaian sesuatu yang ingin diajarkan Terutamanya Betul. pada generasi-generasi yang berbeza daripada kita ini barangkali tuan lah, Sebagai seorang pendidikan yeah. eh, jadi harus mempunyai sifat yang sedemikian Jadi kalau tadi boleh uh, balikkan semula dengan apa yang tuan kongsikan tadi mm -hmm. kepentingan untuk um apa melahirkan seseorang uh, guru yang berkualiti mungkin soalan yang ingin diajukan oleh Tuan uh, macam mana sebenarnya apa yang dapat yang dilakukan dalam usaha kita ini untuk melahirkan guru-guru Brunei ini yang berkualiti bukan hanya berkualiti tetapi juga berdaya saing tuan mm -hmm. baiklah um jadi saya dalam bidang perguruan ini, uh, jadi hmm. saya yakinlah, saya yakin guru-guru uh, sedar, sedar hmm. akan betapa pentingnya usaha untuk kita ini mencapai kejayaan yang cemerlang dalam diri hmm. kita ni ya, hmm. sebagai seorang pendidik dan untuk Uh, hasrat untuk uh, melahirkan guru yang berkualiti ini, ia mesti dilakukan dengan cara yang bersungguh-sungguh, mm -hmm. uh, cara yang bersungguh-sungguh oleh semua pihak, uh, antaranya paling paling ringkas uh, macam kata ni contohnya menghantar guru uh, untuk mengikuti kursus-kursus, mm -hmm. uh, mengikuti, uh, mengikuti sebarang uh, persidangan, mm -hmm. forum. Uh, seminar bahkan pembentangan kertas kerja juga adalah antara uh, cara yang boleh meningkatkan pengetahuan dan juga kualiti guru hmm. itu sendiri. Dan dalam hal ini uh, saya yakin dan saya amat yakin uh, Kementerian Pendidikan maupun uh, Kementerian Hal Ehwal Agama yang memang banyak melahirkan guru-guru hmm. uh, profesion guru ini dalam uh, sangat giat melaksanakan usaha-usaha dan juga strategi-strategi. Uh, Uh, strategi-strategi program-program mm -hmm. bagi menghasilkan guru-guru yang berkemampuan yang berkualiti mm -hmm. seperti mana yang uh, tuan Dini yang berdaya saing ini. Mm -hmm. Contohnya uh, kalau di bidang uh, perkembangan profesion guru kita ada uh, akademi kepimpinan dan juga guru uh, guru Brunei Darussalam di bawah Kementerian uh, Kementerian Pendidikan uh, di mana sentiasa uh, menjalankan menjalankan uh, latihan-latihan bagi menghasilkan guru-guru yang kompeten, guru-guru yang berdaya saing yang berkualiti, memberikan kursus-kursus dalam satu tempoh jangka masa yang sudah diaturkan dan begitu juga dengan Kementerian Hal Ehwal Agama. Saya saya amat yakin uh, kalau tidak silap saya uh, Kementerian Hal Ehwal Agama menerusi uh, program yang dipanggilnya program uh, tadbir al-muallim adalah antara satu wadah ataupun satu inisiatif hmm. bagi uh, meningkatkan kualiti dan juga hmm. kompetensi guru-guru dan juga pemimpin-pemimpin sekolah hmm. Arab khususnya dari sudut penguasaan dan juga kemahiran bahasa Arab. Hmm. Jadi maka dengan adanya guru-guru yang berkualiti ini ia merupakan aset yang penting ke, uh, Kepada sesebuah negara Dan juga menjadi aspirasi Aspirasi yang sesuatu yang ingin kita capai Di masa akan datang mm -hmm. Ke arah melahirkan pelajar yang cemerlang uh, Menepati hasrat negara Bagi melahirkan rakyat uh, yang berpendidikan Berkemahiran tinggi Dan mm -hmm. juga uh, yang berjaya Jadi di dalam juga salah satu uh, Strategi untuk melahirkan uh, guru yang berkualiti ini Seperti mana uh, yang Tuan Dini katakan tadi mm -hmm. Dunia sekarang uh, Sangat mencabar ya. sangat mencabar. Jadi sebagai seorang pendidik kita ini tidak boleh lagi hanya uh, berfikiran ataupun selesa dengan apa yang sudah kita ini pelajari. Ya. Khususnya anak-anak muda sekarang mereka lahir dengan uh, dengan adanya kemudahan-kemudahan elektronik, ya. gadget adalah sesuatu yang tidak lagi dapat kita ini pisahkan. Betul. Uh, jadi kita ini sebagai uh, saya tidak berlangkah mengatakan orang lama ya. uh, tetapi dari ja, uh, jurang uh, mm. dari segi pengguna teknologi itu sangat ada. Mm. Jadi kita tadi perlu menggunakan kelebihan teknologi itu kepada pengajaran ketani. Mm. Dan kalau ketani imbas, imbas sewaktu uh, negara ketani khususnya uh, mm. dilanda wabak COVID-19 COVID sebelumnya, di mana ketani uh, sektor pendidikan tidak uh, tidak terkecuali ya, mm. daripada uh, menerima hambatan dan mm. seumpamanya khususnya dari segi penyampaian di, uh, banyak uh, hampir kesemua Sekolah-sekolah, institusi hmm. pendidikan terpaksa ditutup, hmm. dan pada situasi tersebut kita melihat bahawa pembelajaran dan juga pengajaran dari rumah ini adalah salah satu pendekatan yang hmm. sangat relevan pada ketika hmm. itu, hmm. sangat sesuai untuk di diaplikasi. Yeah. Maka hmm. untuk kita ini uh, menggunakan pakai uh, pendekatan tersebut, guru-guru terpaksa ataupun mesti menguasai cara bagaimana Betul. untuk Uh, apa ni pembelajaran online ya. mm -hmm. bagaimana menggunakan zoom dan sebagainya mm -hmm. dan ia juga melahirkan ke arah ketani untuk menguasai bermacam-macam platform online betul. yang ada betul dan saya lihat contohnya macam rakan-rakan saya mm -hmm. uh, uh, ada yang membawakan uh, pendekatan yang baru, mm. seperti penggunaan uh, Kahoot mm. uh, apa lagi tu Canva uh, dan sebagainya mm. apa sahaja platform-platform yang pentingnya adalah untuk menarik minat. Mm. Apabila minat ini dapat disuntik kepada diri anak-anak maka mereka juga akan merasa senang mm. mengikuti mm. mata pelajaran itu walaupun tidak secara bersemuka. Yeah. Betul. Betul. Kerana kita tahu secara online ini akan ada batasan sebenarnya. Mm. Mm. Jadi kita perlu cari bagaimana untuk menarik minat pelajar-pelajar ini sebenarnya. Saya cukup bersetuju apabila kita melihat pengalaman kita ni apabila dilanda COVID-19 itu ana. Uh, secara langsung telah mengubah pedagogi uh, dari segi pengajaran kita ni sebenarnya ya. juga memang sesuatu yang menarik dapat menarik minat anak-anak mm. kita ni. tadi masih gegekkan online teaching tu mm. tapi di, di, dicampurkan juga dengan uh, apa pembelajaran secara bersemuka gitu ana. Jadi tuannya memenangkan waktu kita pun dan mm -hmm. sangat mencemburunya kita ada lebih kurang dalam satu minit saja lagi ni mm -hmm. jadi mungkin ada boleh tuan simpulkan mengenai dengan tajuk kita ini silakan tuan okey uh, sebagai peringatan diri saya sendiri mm -hmm. terlebih dahulu lah mm -hmm. uh, dan juga kepada rakan-rakan guru-guru -rakan, uh, yang lain mm -hmm. untuk kita ni terus relevan terus berkembang dalam uh, sektor pendidikan kita perlu menerima uh, sebarang perubahan yang ada mm -hmm. okey perubahan bukan bererti kita uh, Uh, Apabila itu bukan bererti kita atau inda dapat menerima tetapi ia adalah untuk ketani mengembangkan pengetahuan ketani sebenarnya. Ya. Mm -hmm. Ia untuk mengembangkan ketika punya kemahiran. Mm -hmm. ha? kata punya kemahiran. sebab itu saya lihat dalam sektor uh, sewaktu covid ini ini adalah masa yang uh, yang sangat tepat yeah. untuk mer untuk meningkatkan kemahiran petani mm -hmm. bagi yang kurang dari segi teknologi maka ia mengajar ketani untuk yeah. terus berkembang dalam bidang teknologi dan seperti mana tuan dini sebut tadi dunia sekarang sudah masuk ke dalam era uh, industri revolusi 4.0 mm -hmm. jadi ini adalah di mana semuanya berkaitan dengan penggunaan ICT ya. dan yang terbaru sekali adalah penggunaan AI. Ya. Bagaimana AI ini dapat sebenarnya membantu dalam pendidikan ya. dan kita tidak boleh melihat bahawa AI itu akan menggantikan pendidik. Tidak. Tetapi sebaliknya menggunakan AI itu kepada kelebihan kita sebagai Lebih pendidik kita sebenarnya. Hmm, itu, InsyaAllah. Memang cukup menarik sebenarnya mm -hmm. topik ini tuan. Mungkin insyaAllah kalau ada rezeki lagi tuan tadi mm -hmm. dipertemukan lagi rasanya topik mengenai dengan AI, ya, uh, influence-nya terhadap uh, bidang yeah. pendidikan. sesuatu yang cukup mungkin uh, menarik untuk tadi sama sama lagi perbincangkan itu. tuan. InsyaAllah. InsyaAllah insya ya. Mm -hmm. Terima kasih tuan atas perkongsiannya. InsyaAllah kita akan bersua lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.